Yang berhormat Tuan Ahmad Tarmizi bin Selamat untuk pertanyaan pertama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan dan Pertua. Cintai Batul Maqdis, lambang keimanan Palestin Malaysia kukuh bersatu. Terima kasih Tuan dan Pertua Budiman, soalan saya nombor satu. Terima kasih Yang berhormat. Silakan Yang berhormat Makasih Terima kasih Datuk Yang Dipertua, terima kasih Yang Berhormat Sik. Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera. Kita mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada Yang Berhormat Sik di atas pertanyaan yang dikemukakan. Tuan Yang Dipertua, untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, isu normalisasi hubungan dengan negara Israel ini telah mengundang pelbagai reaksi dari kalangan masyarakat antarabangsa termasuk di peringkat pertubuhan kerjasama Islam atau OIC serta mewujudkan dimensi baru dalam dinamik geopolitik di rantau Asia Barat. Dr. Yusuf Al-Usaimin, Setiausaha Agong OIC telah mengeluarkan satu kenyataan pada 24 Ogos 2020 sebagai maklum balas OIC terhadap isu normalisasi dengan Israel untuk mengiktiraf penjajahan mereka ke atas Palestin. Beliau mengulangi sokongan padu OIC terhadap Palestin dan menekankan bahawa isu Palestin dan Al-Quds merupakan punca utama penubuhan OIC dan merupakan sumber kekuatan serta perpaduan OIC. Beliau menegaskan normalisasi hubungan di antara negara-negara anggota dengan Israel tidak akan berlaku sehingga berakhirnya penjajahan Israel ke atas tanah Arab dan Palestin yang diduduki semenjak tahun 1967. Dalam menyelesaikan isu Palestin, beliau turut menegaskan bahawa OIC sentiasa berpegang teguh kepada pertama undang-undang antarabangsa, kedua inisiatif damai Arab atau dengan izin Arab Peace Initiative dan ketiga penyelesaian dua negara atau dengan izin the two state solution. OIC sentiasa menyokong usaha-usaha bagi membolehkan rakyat Palestin mencapai aspirasi dan hak-hak mereka yang sah. Sebagaimana Dewan Yang Mulia ini sedia maklum, kerajaan UAE telah mengumumkan keputusan untuk mengadakan hubungan diplomatik dengan Israel pada 13 Ogos 2020. Langkah tersebut kemudiannya telah dituruti oleh Bahrain yang mengumumkan persetujuan untuk mengadakan hubungan diplomatik dengan Israel pada 11 September 2020 dan seterusnya Sudan pula pada 23 Oktober 2020. UAE dan Bahrain telah menandatangani apa yang dipanggil di Abraham Accords dengan Israel pada 15 September 2020 dengan disaksikan oleh Amerika Syarikat. Manakala bagi Sudan pula perjanjian pemeteraan hubungan diplomatik dengan Israel dijangka akan berlaku setelah ia diperakukan oleh Majlis Perundangan Kerajaan Peralihan Sudan. Susulan pemeteraan Abraham Accords tersebut, UAE, Bahrain dan Israel dilihat telah mengadakan beberapa siri perbincangan dan rundingan untuk meneroka peluang kerjasama dalam pelbagai bidang khususnya ekonomi dan keselamatan. Sememangnya langkah normalisasi hubungan dengan Israel ini yang diterajui oleh Amerika Syarikat selaku sekutu kuat Israel dalam usaha untuk mengenengahkan dan meyakinkan dunia ke atas plan damai yang dipanggil The Deal of the century seperti yang diketahui umum pelan tersebut sangat berat sebelah dan hanya menguntungkan pihak Israel usaha Amerika Syarikat ini tidak berhenti setakat UAE, Bahrain dan Sudan sahaja Amerika Syarikat dilihat turut melobi sokongan daripada beberapa negara di rantau Asia Barat seperti Arab Saudi, Kuwait dan Qatar untuk mengadakan hubungan diplomatik dengan Israel untuk makluman dewan yang mulia ini, Kementerian Luar Negeri kita sentiasa mengikuti perkembangan terkini di rantau Asia Barat termasuk isu normalisasi hubungan dengan Israel. Mengambil kira kepentingan strategik Malaysia di rantau Asia Barat serta hubungan-hubungan dua hala dengan negara-negara yang berkaitan, Kerajaan Malaysia akan sentiasa menangani isu ini dengan penuh teliti dan berhati-hati. Keputusan untuk menjalinkan hubungan diplomatik dengan mana-mana negara adalah merupakan hak mutlak sesebuah negara yang berdaulat. Dalam hal seperti ini, kerajaan Malaysia mengamalkan dasar tidak campur tangan dalam urusan domestik negara lain. Atas prinsip ini juga, ia tidak akan menggugat hubungan baik Malaysia dengan negara-negara lain yang mempunyai hubungan diplomatik dengan Israel. Dalam konteks ini, Malaysia akan terus memantau perkembangan ini dari masa ke semasa. Implikasi-implikasi daripada perubahan pentadbiran di Amerika Syarikat juga yang sedang berlaku sekarang ini sedang kita pantau selari dengan dasar ini mana-mana tindakan mana-mana negara untuk membenarkan laluan pesawat komersial di ruang udara mereka juga adalah hak kedaulatan negara tersebut namun saya ingin ketengahkan dan tegaskan di dewan yang mulia ini bahawa perkembangan-perkembangan yang berlaku ini tidak akan menggugat pendirian teguh dan berprinsip kerajaan Malaysia yang sentiasa menyokong pembentukan sebuah negara Palestin yang berdaulat melalui penyelesaian dua negara berdasarkan garis sempadan 1967 dan Baktul mukaddis sebagai Ibu Kota Palestin. Malaysia amat memahami ketidakpuasan hati rakyat Palestin. Palestin berhak untuk menzahirkan kekecewaannya setelah sekian lama ditindas oleh rejim Israel. Malaysia akan terus menyokong usaha jujur, konkret dan realistik untuk mencari jalan penyelesaian yang adil dan berkekalan terhadap konflik Israel-Palestine. Ini berdasarkan peruntukan undang-undang antarabangsa dan resolusi PBB yang berkaitan melalui rundingan yang melibatkan pihak-pihak yang berkenaan. Terima kasih datuk. Terima kasih, yang silakan, yang Mohd, Tuan, terima kasih Tuan Menteri, silakan Yang Berhormat Tuan Ahmad Tamizi untuk soalan tambahan. Terima kasih Tuan Deputu. terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri yang menjawab soalan yang sangat kukuh. Di ketika mana normalisasi sedang berjalan, kita sedia maklum bahawa lebih sudah lebih 30% tanah uh, penduduk Palestin telah dirampas secara tidak sah oleh rejim Israel. Itu laporan oleh Ketua Hak Asasi Manusia PBB kita juga saksikan uh, ketika ini lebih 2 juta rakyat di semenanjung Gaza sedang dikepung dan mereka menghadapi krisis kemanusiaan dan dilaporkan lebih 4,400 uh, penduduk palestin yang sedang ditahan di seluruh penjara di Israel dan uh, kita melihat bahawa badan OIC itu sendiri masih lagi dalam keadaan yang lemah, lesu dan tidak berupayaan uh, uh, untuk menjadi badan pelindung kepada rakyat palestin khususnya dalam mengekang uh, Ketidakadilan normalisasi itu. Jadi soalan saya, Mak Menteri, adakah dengan penuh bijaksana Malaysia bercadang dan bersedia untuk mewujudkan satu forum kerjasama baru negara-negara Islam bagi mengambil fungsi dan tugas yang lebih bertanggungjawab untuk menggantikan OIC bagi peranan lebih kepada kehadapan untuk membela uh, seluruh umat Islam khususnya negara Palestin uh, dan negara-negara uh, yang ditindas. Terima kasih, Menteri. Silakan Yang Berhormat Terima kasih uh, Dato' Yang dan terima kasih kepada Yang Berhormat Sik yang saya amat mengetahui komitmen beliau terhadap perjuangan rakyat dan kebebasan rakyat di seluruh dunia ini amatlah kita kagumi bukan sahaja di kes uh, di Israel dan Palestin tetapi juga di tempat-tempat yang lain seperti di Myanmar, Rohingya dan sebagainya. Untuk menjawab soalan tambahan tersebut uh, secara umumnya kita perlu menegaskan bahawa dasar negara kita dalam hubungan antarabangsa dan penyelesaian penyelesaian isu-isu antarabangsa masih lagi berpegang kepada kaedah um, sama ada multilateral dengan izin pelbagai hala ataupun bilateral. Secara umumnya kita menganggap bahawa OIC dan juga Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu masih mempunyai peranan dan boleh memainkan peranannya. Dalam kes OIC kita ketahui walaupun apa yang disebutkan oleh Yang Berhormat Sik tadi tetapi secara umumnya ketua agung OIC Bagaimana saya lafaskan dalam jawapan asal tadi telah pun menyatakan kenyataan tegas menentang apa yang sedang berlaku dan keduanya saya ingin nyatakan dan jelaskan sekali lagi bahawa Malaysia ada peranan yang penting yang akan terus kita mainkan dalam OIC pada sekarang ini pun kita Malaysia adalah ahli jawatan kuasa enam OIC mengenai Palestin atau dengan izin OIC Committee of Six on Palestine dan juga kita Malaysia adalah merupakan anggota kumpulan perhubungan dalam mempertahankan perjuangan Palestin dan Al-Quds Al-Sharif ataupun dengan izin OIC Contact Group on Defending the Cause of Palestine and Al-Quds Al-Sharif. Ini bermakna kita ada peranan di peringkat multilateral, khususnya kita ada peranan dalam OIC dan saya yakin bahawa jika kita teruskan dan tingkatkan lagi peranan kita, kita akan dapat mencapai kejayaan tanpa kita didesak untuk terpaksa mewujudkan platform-platform yang lain. Terima kasih Datuk. Terima kasih.